Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syihabudin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel youtube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed youtube anda Sahabat-sahabat Semalam kita digemparkan tentang isu uh, Tokku Pasir Gudang telah ditangkap atas isu tauliah Dan saya Alhamdulillah telah buat satu video reaction Berkaitan tentang isu penangkapan berkenaan Dan hari ini saya lihat di feed uh, facebook saya Saya tengok ada satu kenyataan daripada peguam sahabat kita Ustaz Ahmad Jalani Abdul Ghani yang memberikan nasihat terbuka kepada pihak berkuasa agama Islam Negeri Johor. Sahabat-sahabat, jom kita baca apa yang disebutkan oleh tuan peguam kita. Moga-moga kita dapat ambil manfaat ilmu. Katanya nasihat terbuka kepada pihak berkuasa agama Islam Negeri Johor menjunjung prinsip keadilan dan hak asasi dalam menyebarkan dakwah. Saya ingin menyampaikan nasihat ini dengan penuh rasa hormat dan keprihatinan terhadap tindakan penahanan Ustaz Mat Esa Deraman yang lebih dikenali sebagai Tok Kupasa Gudang. Sebagai seorang guru agama yang telah banyak menyumbang dalam menyebarkan ilmu dan membimbing masyarakat, penahanan beliau menimbulkan pelbagai persoalan dan kebimbangan di kalangan umat Islam. Jika ini berlaku, ia boleh menjejaskan rasa hormat masyarakat umum terhadap pihak berkuasa agama negeri Johor yang mana ia sepatutnya dielakkan. Menjunjung prinsip keadilan dan prosedur perundangan. Islam menekankan keadilan sebagai asas dalam setindakan. Firman Allah SWT dalam surah An-Nisa ayat 135 Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu golongan yang benar-benar menegakkan keadilan. Sebarang tindakan terhadap individu, apatah lagi ulama atau pendakwah, hendaklah berlandaskan kepada prinsip keadilan dan mematuhi prosedur perundangan yang ditetapkan. Perlembagaan Persekutuan Malaysia melalui perkara lima menjamin hak setiap individu di negara ini untuk tidak ditahan secara sewenang-wenangnya dan berhak untuk diberi tahu sebab, sebab penahanan serta mendapatkan bantuan peguam pihak berkuasa agama Islam Negeri Johor sama ada Jabatan Agama Islam Negeri atau Majlis Agama Islam Negeri sewajarnya menjadi contoh teladan yang baik kepada masyarakat dan bukan sebaliknya. Menghormati hak asasi dalam konteks Islam hak asasi manusia dalam Islam berlandaskan kepada makasid syariah yang bertujuan memelihara agama, nyawa akal, keturunan dan harta Deklarasi Kahirah mengenai hak asasi manusia dalam Islam tahun 19 60 menegaskan bahawa tiada sesiapa boleh dipaksa dalam perkara yang berkaitan dengan agama atau kepercayaan. Ini selari dengan perkara 11 Perlembagaan Persekutuan yang menjamin kebebasan beragama termasuk hak untuk mengamalkan dan menyebarkan ajaran agama. Pihak berkuasa agama mana-mana negeri sekalipun tidak boleh menyalahgunakan mana-mana peruntukan undang-undang termasuk berkaitan syarat tauliah. Melainkan sewajarnya dilaksanakan secara adil, saksama tata kelola yang baik serta penuh profesional. Amat memalukan jika permohonan tauliah ditolak tanpa diberikan penjelasan secara jujur berdasarkan undang-undang dan peraturan yang jelas lagi adil. Ketiga, menyokong tanggungjawab menyebarkan Islam. Pihak berkuasa agama mempunyai tanggungjawab untuk menyokong dan mempermudahkan usaha dakwah yang berlandaskan kepada ajaran Islam yang sahih. Penahanan pendakwah yang menyampaikan ilmu agama boleh menimbulkan perspektif negatif dan menjejaskan usaha menyebarkan Islam. Sebaliknya, pendekatan dialog dan musyawarah lebih sesuai dalam menangani perbezaan pandangan atau pendekatan dalam dakwah. Justru, proses pemberian tauliah mengajar agama sepatutnya dipermudahkan tanpa ada sebarang halangan atau kesukaran yang tidak perlu. Pihak berkuasa agama sepatutnya mencari sebab untuk meluluskan tauliah mengajar agama dan bukannya mencari-cari sebab yang remeh untuk menghalang pemberian tauliah. Empat, menggalakkan dialog dan musyawarah. Dalam menghadapi perbezaan pendapat atau pendekatan dalam menyampaikan dakwah, pendekatan dialog dan musyawarah adalah lebih sesuai dan berkesan. Ini selaras dengan prinsip syura dalam Islam yang menekankan perbincangan yang lebih harmoni dan permuafakatan dalam dalam membuat keputusan. Lima, cadangan. Saya menyeru agar pihak berkuasa agama Islam negeri Johor mempertimbangkan semula tindakan yang telah dibuat terhadap ustaz Maesa Deraman dan mengambil pendekatan yang lebih berhemah bijaksana dan berlandaskan kepada prinsip keadilan serta hak asasi manusia dalam menangani isu-isu berkaitan tentang dakwah penyebaran ilmu agama disertakan bersama ini beberapa carangan untuk timbangan pihak berkuasa agama Islam Negeri Johor khasnya dan tidak lupa juga di semua negeri umumnya bagi masa hadapan A kendalikan urusan tauliah mengajar agama dengan lebih profesional telus dan adil Pihak berkuasa agama negeri-negeri perlu mengelak daripada terjerumus sama di dalam sebarang pertembungan aliran pendapat yang berpunca daripada fitnah atau dakwaan yang sengaja oleh pihak tertentu yang hendak melaga-lagakan sesama umat Islam. B. Jika benar terdapat penceramah yang menyebarkan ajaran sesat, sila dakwa mereka di mahkamah syariah. Setelah mereka didapati bersalah, barulah tauliah ditarik atau tidak diberikan kepada mereka. Pihak berkuasa agama perlu mengelak daripada membuat tuduhan tanpa dibuktikan melalui perbicaraan yang adil di mahkamah. C. Jika terdapat sebarang isu berkaitan ajaran yang disebarkan oleh mana-mana guru agama dan kesilapan itu pada zahirnya adalah kesilapan yang tidak disengajakan atau khilaf muktabar, sebaliknya digunakan pendekatan musyawarah yang harmoni dan mesra, bukannya ditahan atau ditangkap. Ini kerana pendekatan kekerasan yang keterlaluan atau tidak perlu akan menimbulkan permusuhan dan kebencian masyarakat terhadap pihak berkuasa agama. D. Jika benar sekalipun terdapat keperluan yang sah di sisi undang-undang untuk diambil keterangan bagi tujuan siasatan, maka sebaiknya keterangan itu diambil pada waktu pejabat. Ini lebih mendamaikan profesional dan harmoni. E. Jika terdapat keperluan untuk menahan seseorang pendakwah, pastikan ia benar-benar perlu. Pastikan pendakwah tersebut sebagaimana rakyat jelata yang lain juga diberikan peluang untuk disiasat dengan kehadiran peguam serta mendapat nasihat guaman secukupnya akan hak-haknya di sisi undang-undang. Ini untuk mengelak daripada berlaku sebarang ketidakadilan terhadap pendakwa yang juga adalah rakyat jelata dan sepatut yang sepatutnya dilindungi bukannya dizalimi. Penutup mungkin kisah Imam Syafi'i boleh dijadikan bahan renungan bersama. Dahulu sekitar tahun 184 Hijriah, Imam Syafi'i telah difitnah, dikaitkan dengan golongan Alawiyin dan penentang kerajaan. Akibatnya beliau telah ditangkap dan dibawa untuk dihadapkan kepada Khalifah Harun Ar-Rasyid. Ketika dalam perjalanan, Imam Syafi'i diikat, dirantai dan disiksa. Bayangkan, perjalanan dari Najran ke Raq sekitar 3000 km jarak jalan raya di zaman ini sangat dahsyat azabnya. Beliau berhadapan dengan hukuman penjara dan hampir dihukum con Mati. Akhirnya setelah melalui perbicaraan yang adil Khalifah mendapati semua tuduhan ke atas Imam Syafi'i Adalah fitnah Lalu beliau dibebaskan Kini nama Imam Syafi'i begitu harum dan dijulang Termasuk oleh umat Islam negeri Johor Apa sudah jadi kepada golongan yang memfitnah dan menzalimi Imam Syafi'i Nama mereka semakin hilang dihembus zaman yang kian berlalu Jika disebut sekalipun Mereka lebih dikenali sebagai pendosa Mahukah kita menjadi seperti itu nanti Semoga Allah SWT memberikan taufik dan hidayah kepada kita semua dalam menjalankan amanah dan tanggungjawab dengan penuh hikmah dan keadilan. Ahmad Jalani Abdul Ghani 30/05/2025 ini kenyataan daripada seorang peguam yang aktif di dalam bidang kepeguaman memberikan nasihat kepada Jabatan Agama Islam Negeri Johor, Majlis Agama Islam Negeri Johor ataupun PBT lah pihak berkuasa uh, agama Islam Negeri Johor. Yang mana kita tahu bahawa kenyataan seperti ini perlu dilihat dengan lebih cermat. Kerana isu apabila seseorang itu ditangkap ada perkara yang perlu kita tengok. Yang hampa tangkap ini adalah ustaz. Dia ni ustaz, dia tak akan lawan pun dan kita tengok tak ada apa-apa nak lawan. Apa yang susahnya pada waktu pejabat hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis dan Jumaat, waktu pukul 8 pagi sampai pukul 5 petang. Awak panggillah dia pergi pejabat minta keterangan daripada dia. Dia boleh ambil peguam pada waktu tu. Ini waktu, awak tahan dia pada waktu malam sampai tahap awak tidak berikan hak kepada dia untuk mengambil peguam. Peguam pun tak di bukan setakat sekejap saja daripada malam sampai ke petang peguam tak dibenarkan bertemu dengan anak guam ini adalah satu perkara yang ber, bercanggah ataupun perkara yang perlu dihehad dengan lebih teliti oleh pihak-pihak berkuasa saya yakin ini bukan isu Majlis Agama Islam saja bukan isu berkaitan tentang pihak berkuasa uh, uh, kuasa agama negeri Johor saja ia juga berkait kepada pihak berkuasa negeri-negeri yang lain jika kita buat kritikan kepada negeri ini ia juga kritikan itu terpakai kepada negeri, -negeri degree yang lain. Kalaulah kita tengok ustaz-ustaz itu mungkin dia orang tak ada tauliah. Dia orang buat kuliah pada waktu berkenaan. Panggillah dia esok pada hari esok. Suruh dia datang ke pejabat. Apa yang susahnya? minta keterangan ini tangkap dia masuk di dalam lokap bagi dia duduk dalam lokap dah macam penjenayah bahkan penjenayah pun diberi hak untuk dapatkan peguam tetapi ustaz ini tidak diberikan hak untuk mendapatkan peguam ini perlu dilihat dengan lebih teliti wallahu taala alam sebab kita berada di pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur PBAKL tahun 2025 yang akan berakhir pada hari Ahad ini Ahad ini insyaallah jadi sebab boleh datang bawa anak bini isteri-isteri uh, bawa keluarga datang ke sini insyaallah hari cuti sekolah dan boleh dapat buku-buku yang menarik. Kami di sini insyaallah kita bagi diskaun yang istimewa untuk buku sahih al-Bukhari. Ini buku sahih al-Bukhari sahabat-sahabat Harganya asalnya adalah RM655 Untuk pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur Kita bagi dengan harga istimewa RM629 sahaja Harga hanya untuk orang yang hadir kepada pesta buku saja. Tapi kalau tak hadir pun boleh whatsapp saya InsyaAllah kita uruskan untuk harga ini Sampai hari Ahad ini sahaja Jumpa lagi dalam video reaksi seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh